Bolehkah duit belanja suami saya sedekah untuk surah atau orang miskin sebab dia tak ada masa ni untuk derma? Jawabnya, tengok atas maknanya maksud belanja itu sendiri. Ada suami yang dia pesan, kalau dia beri pitih ni suruh awak pergi klinik, maka tak boleh awak derma. Kalau dia beri pitih ni, dia suruh tukar, dia suruh beli benda-benda apa ke, beli robot ke apa, tak boleh awak derma. Tapi kalau dia beri ke sini dia atas jalan ke pandang nak beli apa pun, hak jenis ni, siapa cukup bulan nak dia bergaji, dia ke pitih ke bini dia 3,000. Nah, dia atas 3,000 tu dia tak tetap nak beli apa. Jadi kata kalau jalan gitulah tu suami dia beri, boleh dia menderma sekadar mana hak patut. Ha. Tapi kalau hak sebut dah, tak boleh. Contoh dia minta piti, ha, minta piti 1,000, memang dia nak beli kerusi baru, maka tak boleh derma. Faham tak? Itu juga piti suami dia, suami dia tak ada di rumah. Nah, orang nak kutip derma, dia ambil tolong beri, tak boleh juga. Tak boleh juga. Yang bolehnya suami dia beri dah ke dia 3,000 sebulan. Biasanya kau pandai, kadang dia beli itu, kadang beli pistol anak, kadang beli ikan, kadang beli isi minyak kereta. Bebas dah lah dia. Bila bebas dah atas 3,000 tu, maka dia boleh menderma. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Rabbana zidna 'ilma, rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.